waktu dia sujud, dia sujud rapat kaki. Okey, macam gambar yang Dr. Zahruddin buat tu. Rapat kaki, Allahu Akbar. Kemudian dia bangun, dia duduk di atas ni. Dia duduk di atas dua tumit ni. Dua-dua kaki dia terpacak macam ni. Duduk sini, Rabbi Firli Warhamni Wajiburni, dia dapat 99/100 markah. Eh? Allahu Akbar, Allahu Akbar, 99/100 juga. Allahu Akbar, rapat sikit. Allahu Akbar, macam ni pun 99 juga. Sempurna solat dia. Yang dapat 5/100, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini 5/100 yang markah dia. Memang tak elok. Tak lulus. Allahu Akbar macam ni dapat 25 lah sebab dia duduk di atas ni. Yang ni dia tak tegak. Tapi kalau silang macam ni, yang ramai sangat buat tu, ilek. Ha, ilek.